Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keputusan terkini daripada mahkamah yang berkaitan dengan Daim dan Zainuddin. Saudara-saudara sekalian daripada Malaysia kini dilaporkan Daim dan keluarganya gagal mendapatkan kebenaran cabar siasatan SPRM. Dengan kata lain, um, kebenaran ataupun semakan ataupun rayuan ataupun kehendak daripada keluarga dan Daim Zainuddin gagal dan kalah ditolak oleh mahkamah. Bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin dan keluarganya hari ini dilaporkan gagal mendapatkan kebenaran mahkamah untuk meneruskan semakan kehakiman mereka terhadap sesatan SPRM ke atas mereka. Hakim Wan Ahmad Uh, Farid Wan Saleh Patang tadi melaporkan menolak permohonan kebenaran semakan kehakiman pemohon. Dengan keputusan itu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur tidak lagi akan meneruskan perbicaraan mengenai merit tindakan undang-undang tersebut. Antara relief yang dimohon dalam tindakan undang-undang itu adalah untuk membatalkan pertuduhan jenayah tidak mengistiharkan aset oleh Daim Zainuddin dan istrinya Naimah Abdul Khalid. Farid memutuskan bahawa permohon atau pemohon gagal menunjukkan bahawa terdapat malafaideh niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan menyatakan bahawa hanya sakwasangka malafaideh tidak memadai. Hakim berkata Daim dan Naimah hanya perlu memfailkan permohonan di Mahamasyaishen, Kuala Lumpur, jenayah untuk mencabar pertuduhan berkenan. Saudara-saudara sekalian, keputusan yang kita baru dapat ini, yang baru diumumkan ini, pastinya akan menggemparkan lagi seluruh Malaysia. Kita berharap siasatan demi siasatan yang berkait dengan Daim Zainuddin ini tidak akan terhenti begitu sahaja kita harap Daim Zainuddin lawan tetap lawan lawan terus menerus di mahkamah kerana istilah mengatakan pepatang mengatakan jangan takut kalau benar takutlah kalau salah benar tetap benar salah tetap salah yang akhirnya adalah kebenaran akan menang dan yang salah kebatilan akan kalah juga akhirnya jadi kalau Daim Zainuddin dan keluarga berada di dalam kedudukan atau di sebelah pihak yang benar dan betul jangan takut lawanlah sampai kebenaran dapat diketengahkan selain daripada itu tiada yang lebih baik tiada yang lebih sempurna selain um, kebenaran ataupun pembersihan nama dilakukan di tempat yang betul Pembersihan nama atau maruah dapat dikembalikan bukan melalui media masa, bukan melalui media cetak, bukan melalui sidang media. Tetapi melalui pembe pembuktian pembenaran di mahkamah. Jadi, kalau benar Daim Zaiduddin tidak ada melakukan apa-apa salah laku atau kesalahan berkaitan harta, pengisytiharan harta beliau, maka... Kita rasa, saya rasa dia akan menang juga nanti akhir di mahkamah. Tetapi, kalau dia salah, memang akan terbuktilah kesalahan tersebut, dan tidak akan ada lagi sakwa. Jadi, dengan ini dilaporkan, Daim dan keluarganya gagal mendapatkan kebenaran. untuk mencabar siasatan SPRM kerana menurut hakim Wan Ahmad Faridwan Saleh beliau kata permohonan kebenaran semakan kehakiman tersebut telah pun ditolak dan beliau mengatakan bahawa uh, perkara tersebut gagal kerana uh, tidak ada, ha, ha, kerana hanya dengan syakwa syangka iaitu malafaide tidak akan dapat memadai. Beliau kata pemohon gagal menunjukkan bahawa terdapat malafaide atau niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan menyatakan bahawa hanya sakwasangka malafaide tidak memadai. Jadi itu sebabnya peguam uh, peguam yang mengendalikan ini iaitu uh, bukan peguam, hakim yang mengendalikan ini iaitu Wan Ahmad Farid Wan Saleh menolak permohonan uh, daim dan juga keluarganya kerana kata beliau uh, Farid memutuskan bahawa pemohon gagal menunjukkan bahawa terdapat malafaide atau niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan mengatakan bahawa hanya sakwa sangka iaitu malafaide tidak memadai. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera, salam ringgit dibuka tinggi semula. Ha kalau sebelum ini parti ataupun pelawa laun pembangkang seringkali meng, mengaju mengecam Anwar Ibrahim kerajaan perpaduan ini dengan slogan salam 480 ini pula salam balasan kepada mereka menurut penyokong-penyokong pakatan harapan, barisan nasional dan kerajaan madani. Mereka kata salam ringgit tinggi semula. Ha ini pastinya pertembungan antara dua pihak. Hari ini di uh, dilaporkan ringgit dibuka tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat menjelang mesyuarat bank negara Malaysia. Ringgit dibuka tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat dan mata wang utama lain pada Isnin hari ini dengan jangkaan keputusan Bank Negara Malaysia BNM mengenai kadar dasar semalaman OPR pada 7 Mac. Pada 9 pagi, ringgit meningkat semula kepada 4.7230 atau 7.280 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.7440 pada Jumaat lalu. Ketua Ahli Ekonomi Bank Muamalat Malaysia berhad Dr. Ahmad Afzanizam Abdul Rashid berkata, OPR dijangka kekal pada 3.0% dan perkara paling penting ialah Penilaian terkini oleh jawatan kuasa dasar monetari MPC mengenai keadaan ekonomi Antara sekarang dan tarik MPC serta senarai gaji bukan ladang NFP Amerika Syarikat pada Jumaat peserta pasaran dijangka kekal berhati-hati katanya kepada bernama Oleh itu beliau menjangka mata wang tempatan akan berada pada sekitar 4.73 ringgit hingga 4.74 ringgit hari ini. Satu lagi agenda penting ialah Kongres Rakyat Kebangsaan NPC China pada minggu ini berikutan pasaran mahu melihat sasaran makro negara itu seperti keluaran dalam negara kasar KDNK Inflasi dan defisit fiskal untuk tahun 2024. Jika penggubal dasar mereka mahu memberikan rangsangan, ia akan menjadi positif untuk UN dan secara tidak langsung untuk ringgit berdasarkan hubung kait positif antara kedua-dua mata itu. Katanya, kedua-dua mata itu, katanya, dalam negara, ringgit diniagakan tinggi berbanding sekumpulan mata utama. mata wang tempatan meningkat berbanding pound kepada 5.9812 daripada 5.9926 pada Jumaat lepas mengukuh berbanding euro kepada 5.1221 daripada 5.1330 minggu lepas dan naik berbanding yen Jepun kepada 3.14 89 daripada 3.1492 sebelum ini. Pada masa yang sama, ringgit diniagakan kebanyakannya tinggi berbanding mata wang ASEAN lain. Ia rendah berbanding baht Thailand kepada 13.2042 daripada 13 uh, daripada 13.1928 Jumaat lalu bagaimanapun naik berbanding dolar Singapura kepada 3.5154 daripada 3.5229 minggu lalu mengukuh berbanding rupiah Indonesia kepada 307 daripada 302.1 dan meningkat berbanding peso Filipina kepada 843 daripada 847 sebelum ini. Kita ucapkan tahniah kepada kerajaan Malaysia kerana dapat menaikkan semula kadar pertukaran atau ringgit Malaysia berbanding dolar yang sebelum ini dikecam hebat nampaknya apa yang dinyatakan oleh pakar-pakar ekonomi dinyatakan oleh uh, Gabenor Bank Negara Malaysia bahkan dikatakan sendiri oleh para, para analis ekonomi Malaysia serta Perdana Menteri kita sendiri iaitu Anwar Ibrahim akhirnya jadi kenyataan. Kita jumpa lagi, bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pas dah mula tunjuk muka sebenar pas dah mula tunjuk wajah sebenar itu komen netizen berkaitan dengan pendedahan dan pembongkaran pada petang ini selain daripada itu ada juga netizen yang kata mungkinkah ini adalah langkah terakhir pas untuk menunjukkan bahawa mereka adalah abang besar di dalam perikatan nasional bagi menunjukkan secara sinis kepada parti yang lain ada dalam perikatan nasional khususnya parti bersatu bahawa mereka adalah parti yang terkuat dalam Perikatan Nasional mempunyai suara dan kekuatan yang sebenar Perikatan Nasional Persoalan ketiga yang menjadi pertaruhan ataupun uh, perdebatan ialah adakah dengan ini PAS juga sedang menunjukkan bahawa Bersatu sudah tidak punya guna apa-apa lagi dalam Perikatan Nasional Selain itu ada juga yang mengatakan adakah PAS dan Bersatu akan bercerai tidak lama lagi dan sudah tentu dengan apa yang dibentangkan pada petang ini akan menjadi perseteruan paling besar antara PAS dan juga AMNO. Hari ini diberitakan bahawa PAS akan bertanding jika kerusi menjadi kosong kata Muhammad Amar berkait dengan mengulas tentang keberangkalian enam kerusi parti bersatu yang telah pun menyokong Anwar Ibrahim sebelum ini bakal di uh, kosongkan dan diarah diseru oleh Muhyiddin Yassin sendiri supaya dikosongkan untuk memberi laluan kepada pilihan raya kecil di kawasan tersebut yang dipanggil enam jahanam. Ini yang menjadi persoalan besar. Kalau PAS nak bertanding di enam kawasan tersebut, apakah yang akan menimpa nasib kepada parti bersatu? Adakah bersatu tidak akan bertanding di kawasan tersebut dan secara hati terbuka, dada uh, menjadi lapang, membiarkan PAS bertanding di kawasan tersebut? Kena harus diingat. enam kawasan tersebut adalah kerusi yang dimenangi atau dimiliki oleh parti bersatu. Jadi kalau PAS sudah menyatakan hasrat di hati, sudah menunjukkan wajah sebenar mereka untuk lebih berkuasa, maka adakah bersatu akan terus memberi laluan secara percuma kepada PAS untuk memenangi kawasan tersebut kalaulah menang. Saya fikir dan saya rasa Jauh sekali untuk membiarkan itu. Bersatu tidak akan membiarkan perkara itu berlaku, tapi apabila PAS sudah menyatakan hasrat ini, tentunya ia sudah pun mencungkil hati para pemimpin bersatu, khususnya Presiden mereka, yaitu Muhyiddin. Ini terjadi apabila baru sahaja bersatu meluluskan pindahan perlembagaan. pas sudah mengambil peluang Adakah bersatu akan diam saja Dan adakah ini akan menunjukkan bahawa ada persengketaan baru antara PAS dan Bersatu akan muncul Hari ini PAS menyatakan bersedia berdepan pilihan rakyat kecil PRK Sekiranya ada kekosongan kerusi daripada Bersatu naib presidennya sendiri yang menyatakan iaitu datu Muhammad amarnik abdullah mengatakan bahawa perkara itu perlu menunggu keputusan daripada pertubuhan ROS dan proses itu mengambil masa yang lama mengikut maklumat yang kita terima kata beliau pemimpin bersatu bersetuju memimpin meminda perlembagaan dan menerusi perlembagaan itu mana-mana ahli yang keluar atau memberi sokongan kepada parti lain akan terlucut jawatan mereka Kata Amar lagi, Nik Amar, pendaan berkenan perlu mendapat kelulusan ROS dahulu. Prosesnya lama dan tidak tahu bila lengkap. Namun jika kata berlaku PRK kita bertandinglah kata beliau. Apa agak-agaknya perasaan Muhyiddin, perasaan Hamzah Zainuddin, perasaan ahli parti bersatu selepas mendengar mengetahui bahawa PAS nak sailang mereka? apa perasaan parti bersatu apabila mengetahui parti PAS seakan-akan mau merebut enam kursi tersebut bukan lagi seakan-akan kalau PAS bertanding di sana bersatu pun bertanding mana sudah perginya perikatan nasional nanti jadilah pula pertikaian nasional nanti jadilah pula pertelingkahan nasional nanti jadilah pula perebutan nasional Bagaimana mahu menang Bagaimana nak jadi kerajaan Kalau awal-awal lagi Dua parti ini sudah mula bertelaga Untuk ber meletakkan calon Saudara-saudara sekalian Amar Nik Amar berkata Demikian ketika ditemui Selepas istiadat pembukaan penggal undangan negeri Dun Kelantan hari ini Langkah itu susulan pindaan terhadap perkara 10 perlembagaan parti bersatu yang akan melucutkan serta merta keahlian wakil rakyatnya jika menyatakan sokongan kepada mana-mana pihak bertentangan dengan arahan atau pendirian parti. Sebelum ini, Presiden Parti Bersatu yaitu Muhyiddin Yassin berkata, jika enam ahli parlimen berkenan kekal menyokong Perdana Menteri selaras dengan perkara 49E Perlembagaan Persekutuan, Akta Anti-Lompat Parti akan berkuat kuasa yaitu kerusi parlimen berkenan akan dikosongkan kata Muhyiddin lagi menjadi perdebatan umum di media sosial sekarang ialah apa nasib bersatu selepas ini adakah selepas ini bersatu akan menyerahkan saja kerusi-kerusinya kepada parti PAS dan parti PAS akan menjadi abang long, abang besar big brother di dalam parti gabungan perikatan nasional Dengan adanya amaran seakan ini daripada Muhammad Ammar iaitu PAS akan bertanding jika kerusi bersatu kosong Ini sudah mendapat menunjukkan wajah sebenar PAS yang sangat bercita-cita untuk memiliki kerusi parlimen yang lebih besar Mahu menjadi kerajaan pastilah Tapi yang kita kesihan dan simpati sangat ialah apa nasib parti bersatu kalau PAS dah mahu meletakkan calon di 8, 6 kerusi tersebut Pergi mana agak-agak parti bersatu selepas ini Adakah mereka akan melukut di gantang atau bagaimana Kerana adakah bersatu pula yang akan merayu supaya PAS tidak bertanding di 6 kerusi tersebut amat mendukacitakan sekiranya pemilik kepada kerusi tersebut pula yang terpaksa merayu meminta supaya rakan mereka yaitu pas pula jangan bertanding bukankah itu sesuatu perkara yang amat mendukacitakan sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye isu baku teh ini menjadi pula sangat tular Tapi jangan silap. Rupa-rupanya, walau walaun para penyokong yang menggelar diri mereka penyokong PAS, lupa. Sebenarnya PAS pernah melancarkan baku teh. Mereka pernah menggunakan kaedah masakan baku teh ini untuk memancing undi orang bukan Melayu atau pancing undi orang Cina. satu ketika dahulu dalam pilihan raya di negeri Kelantan. Ah, baru tahu tak apa, yang baru tahu. Tapi yang sudah lama tahu jangan buat-buat tak tahu. PAS juga pernah lancar bah kute dahulu walaupun sekarang jadikan isu. Makanan tradisional orang Cina bah kute hanya satu daripada sepuluh makanan tradisional di negara Malaysia yang rakyatnya pelbagai kaum ini disenaraikan dalam makanan warisan negara dalam pengistiharan objek warisan 2024. Ia disenaraikan bersama makanan tradisi India yaitu Uthapam serta makanan tradisi dari Sabah dan Sarawak bersama makanan tradisi dari makanan orang Melayu. 24 Februari lalu, Pesuruh Jaya Warisan Jabatan Warisan Negara Muhammad Muda Bahadin berkata, Sepuluh makanan telah diwartakan sebagai objek warisan melalui kuasa yang diberikan kepadanya oleh Subsection 49 dalam Gulungan 1 Akta Warisan Kebangsaan 2005 Akta 645. Makanan-makanan itu antaranya adalah burasak, mie kolok, nasi ambeng, dodol kukus tahi minyak, kuih genggam dan kuih lapis, karas... Uthapam, jeruk tuhau, dan air katira di samping bakute tanpa menyebut ia halal atau tidak. Ini kerana selain bakute yang dibuat oleh masyarakat keturunan China menggunakan tulang rusuk babi yang haram bagi orang Islam, PAS juga memperkenalkan halal bakute yang dibuat daripada daging kambing atau ayam. Isu bakute telah pun menjadi isu perkauman untuk menyerang kerajaan pimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim seolah-olah ia satu-satunya makanan yang diwartakan sebagai makanan tradisi Melayu. Nasi ambeng dan mie kolok berada dalam kategori makanan ruji manakala dodol kukus tai minyak, kuih genggang dan karas berada di dalam kategori kuih muih. Baku teh pula disenaraikan sebagai objek dalam kategori sup Manakala jeruk tuhau makanan pembuka selera dan katira minuman kata Muhammad Muda Untuk rekod nasa, nasi ambeng adalah makanan etnik Jawa merangkumi hidangan nasi putih bersama pelbagai lauk seperti ayam kicap, rendang daging, sambal goreng, tauhu tampe, kacang panjang bergendel serta serunding yang dihidungkan sama ada di dalam talam atau daun pisang. Menurut gambar yang disertakan di Harapan Deli ini, PAS pernah melancarkan halal bakute pada tahun 2018 lalu untuk menarik sokongan orang Cina sempena satu pilihan raya kecil. Namun sekarang walaun atau penyokong PAS menjadikan makanan ini sebagai isu apabila disenaraikan dalam makanan warisan negara. Pada 8 Oktober tahun 2018 pernah PAS melalui Lajna Perpaduan Nasional telah memperkenalkan halal bakute lapor media PAS melalui pas.org.my. Menurut laman itu, terdapat sebuah restoran baku teh halal di Singapura yang menyediakan menu ini khusus untuk dinikmati oleh orang-orang Islam. Di sana, mereka menggunakan daging dan tulang lembu atau kambing. Di negara kita, versi baku teh halal masih belum dikenali ramai lapor media itu. Baku teh halal versi lajnah. Perpaduan Nasional disediakan khas oleh salah seorang ahli jawatan kuasa lajnah Perpaduan Nasional berketurunan Cina iaitu Puan Farah Fu Wei Yi. Beliau memang mempunyai resipi, memang mempunyai resipi rahsia semua herba yang diwarisi daripada mendiang ayahnya yang merupakan seorang peniaga baku teh di Ipoh. Baku teh halal yang dibuat oleh Najna Perpaduan Nasional menggunakan daging kambing atau ayam. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Bye bye.